Saya tak hafal tapi biasa dengar, jadi tak ada masalah sangat. Bila
original key, mungkin bila dengan penyanyi lain macam saya untuk key ECT ada perubahan sikit lah, supaya sebab benda tu sikit kan. Jadi bila sikit tu kita nak satu yang impact. Harap tak ada apa-apa perubahan yang berlaku sebab saya dah dengar lagu ni hampir 1000 lebih tentu. Saya tak pastilah kalau saya sebagai salah seorang idola bagi Datuk Siti, saya rasa Datuk Siti punya ramai idola-idola dia. Dan juga Datuk Siti pun sebenarnya adalah seorang idola dia bagi orang lain. Walaupun Datuk Siti adalah selepas saya, tapi sebenarnya Datuk Siti pun satu inspiration bagi saya. Datuk Siti dia nak ambil ikut turutan 60-an, 70-an, 80-an. Tapi bagi saya apabila Datuk Siti menyemput saya untuk sekali dalam program ni, saya rasa amat bangga. Saya kadang-kadang ada juga lah kepada, kalau dapat berduet Datuk Siti apa jadinya. Saya okey, sampai time saya dapat berduet Datuk Siti, alhamdulillah. Sebab saya terima kasih kepada Datuk Siti sebab sudi untuk jemput saya sekali dalam program ni.